takdir yang menentukan kita untuk terus hidup pada hari itu. Kenapa awak pandang saya macam tu? Kita kawan boleh? Selaut perasaan bergelora kau hadirkan. Apakah lebih baik berdiam atau mengharap dan berharap? Masih sangsi antara kasih dan sayang. Dan Tuhan lebih tahu cintaku yang satu, dunia dan akhirat. Kau takdirku. Takdir menemukan dirimu, cinta yang kau berikan kepadaku, sukar tuk ku lepaskan. Watak saya sebagai Kamar, abang kepada Izzati Abdullah, kawan baik kepada Ron Palari, membawakan watak sebagai Aris. Okay, watak saya dalam filem ni ialah Alia, seorang gadis yang sangat ceria, tapi dia seorang yang cekal, tegas dan juga tabah dengan menghadapi pelbagai dugaan dalam hidup dia. Dan saya diberi latihan selama 3 atau 4 hari macam tu. Terus masuk laut. Jadi itu adalah satu cabaran buat saya lah. Harapan saya semoga filem ini akan meletuplah di luar sana, dapat sambutan yang baik daripada penggemar-penggemar filem tempatan. Harapan saya agar filem ni dapat mendapat sambutan yang positif dari masyarakat di Malaysia. Assalamualaikum, saya Remy. Saya Izzati Abdullah. Jangan lupa saksikan filem Kau Takdirku di Pawagam Berhampiran Anda bermula daripada 7 September 2017. #KauTakdirku, #CintaDuniaDanAkhirat.